Assalamualaikum dan salam sejahtera. Anda bersama dengan saya, Fatin Huazi dalam Skop. Untuk Skop kali ini, kita membawa tentang tahun melawat Selangor dengan Selangor kan ada atau surprising Selangor. Baiklah, hari ini setiap kawasan punya keunikan tersendiri. Baik dari segi warisan, alam semula jadi atau lokasi riadah. Jadi, bagi kita mendekati wakil rakyat untuk mengenali lebih dekat tentang tempat-tempat menarik yang ada di kawasan tersebut, apa lokasi pilihan mereka dan mengapa ia begitu menarik perhatian pelancong di sana. Kita bersama dengan wakil rakyat yang berhormat Anfal Sari. Terima kasih YB kerana sudi bersama dengan kita pada hari ini. Jadi kita teruskan dengan soalan yang pertama. Ramai orang kenal tempat Templar sebagai tempat air terjun. Jadi kawasan ini uh, merupakan hutan simpan juga. Apa yang YB rasa paling istimewa dengan kawasan tersebut? Okay, terima kasih Fatin. Mm. Uh, jadi selaku wakil rakyat Dun Taman Temple, saya ingin mengajak semua. Mm. Uh, sebenarnya Taman Temple ini tidak terlalu jauh dari uh, ibu kota Betul. dari Kuala Lumpur, uh, tetapi kawasannya tetap mengekalkan kehijauan. Uh, dan dalam Dun Taman Temple sendiri bahagian yang hijau ini terdapat uh, hutan uh, Bukit Lagung yang mana masih lagi menjadi hutan simpan sebahagiannya dan mempunyai komuniti orang asli hmm. uh, dan yang kedua uh, ada uh, hutan limpo hutan limpo Sungai Kancing di mana di situ ada klinikanya iaitu tujuh uh, tingkat air terjun hmm. ha, yeah. jadi ada tarikan untuk orang yang suka berrekreasi Uh, berpiknik uh, bersama keluarga dan juga aktiviti lasak uh, saya sendiri pernah uh, mendaki Bukit Lagung, uh, saya kira untuk kategori yang advance jugalah hmm. uh, jadi uh, untuk mereka yang suka uh, aktiviti uh, rekreasi, riadah uh, jemput datang ke Dun Taman Templar kerana suasana kehijauan tu masih kekal berada di situ. Betul hmm. dan berkait rapat dengan hal tersebut sebenarnya zaman-zaman sekarang ni Gen Z lebih suka untuk healing-healing tempat yang yeah. hijau. Uh, jadi sangat sesuai bagi mereka yang kat luar sana yang mencari tempat healing ataupun tempat rekreasi yang dekat dengan hijau iaitu Taman Temple. Okey, uh, soalan yang seterusnya kalau ada satu tempat yang YB nak ajak orang luar dari Selangor datang bercuti, uh, tempat mana yang YB akan cadangkan dan YB rasa okey tempat ni istimewa. Orang luar Selangor takkan tahu. Okey. Uh, Pada saya uh, hutan di Bukit Lagung itu sendiri uh -huh. uh, terdapat uh, kawasan yang pentadbiran Majlis Perbandaran Selayang uh -huh. di mana ada kawasan kabin-kabin dan di dalam itu juga ada dewan. Uh, jadi uh, ada aktiviti untuk fire, flying fox uh, dan juga kalau nak bertemu dengan komuniti orang asli dan saya sendiri pernah menyantuni uh, warga orang asli di situ mereka punya projek komuniti jadi bukan sahaja untuk tourism hmm. uh, sebagai keluarga tetapi juga mendekati komuniti dan membantu kelestarian alam di situ betul hmm. dari situ pun kita dapat um, apa berhubung dengan orang yang berada dekat betul-betul dekat dalam hutan tu. Uh -huh. Macam mana kita nak tahu kehidupan diorang kat sana. Uh -huh. Uh -huh. Okay. Dan seterusnya, uh, Taman Rimba Templar dan Hutan Lipo Kancing sering menjadi tumpuan uh, pendaki dan pencipta alam. Jadi bagaimana YB lihat sambutan pelancong ke lokasi-lokasi tersebut? Okay. Saya kira um, lokal uh, lebih ramai, hmm. uh, terutamanya berbanding dengan uh, turis ataupun pelancong antarabangsa yeah. uh, tapi saya kira uh, hutan di Poh Kancing dan juga Rimba Temple itu uh, sebelum ini menjadi satu tarikan, terutamanya sebelum ini menjadi tempat latihan PLKN. Hmm, betul. Uh, dan di Rimba Temple itu, uh, saya dimaklumkan bahawa kawasan tersebut masih terpelihara uh, dan mungkin dikurang uh, berbanding dengan Sungai Kancing uh, pun begitu untuk mereka yang suka hiking yeah. di situ ada air terjun. Uh, jadi okay. kalau mereka yang suka healing-healing dan sebenarnya uh, beberapa lokasi menarik ini juga akan uh, melalui uh, kawasan yang dipanggil rawang bypass. Yeah, uh, rawang bypass ini ada satu keunikan di mana dia dibina sebagai jambatan tertinggi untuk memelihara pokok yang unik dipanggil merawan kancing. Pokok-pokok mm. uh, ini hampir pupus mm. jadi hanya ada di beberapa lokasi saja di mm. dunia termasuk di Dun Taman Templar. Jadi kalau uh, nak healing letak kerusi tu sambil minum kopi pandang-pandang atas tu mm. kita boleh tengok pokok tu macam brokoli. Yeah, ha betul -betul. jadi uh, saya kira ada sesuatu yang menarik bukan saja dari segi kelestarian alam tapi peluang untuk kita healing. Betul. Mm. Dan sebenarnya saya pun lalu dekat rawang bypass tu tau. Mm -mm. Kalau saya tengok kawasan daripada uh, atas tu memang uh, jambatan tu akan nampak kehijauan dia lagi sebab mm -mm. banyak sangat pokok-pokok tinggi. Betul. Ha dan pokok-pokok tinggi tu pun boleh dikatakan memang tak sepatutnya ditebang lah untuk zaman sekarang sebab sekarang dah makin kurang pokok-pokok tu -pokok mm -hmm. sebut kan mm -hmm. jadi menarik apa ni tempat tu sendiri dan seterusnya kalau YB boleh kongsi jika ada tempat makan menarik atau lokasi komuniti yang pelancong mungkin terlepas untuk datang sebelum ni Okey, saya mm. mula dari atas lah saya suka makan betul <laughs> uh, kalau pergi ke uh, rawang bypass itu mm -hmm. kalau tak terus ke atas turun yeah. ke bawah ke Kampung Batu 16 ada satu restoran di Mancas ha, saya tak ada komision apa-apa tapi di situ ada restoran uh, ikan patin oh. ha, uh, dan juga menyajikan uh, makanan uh, apa ni uh, air, su air ikan, ikan sungai yang menarik lah yeah. uh, dan juga kalau yang suka mamak uh, kalau di kawasan dalam Taman Templar itu sendiri antara mie goreng yang sedap adalah di restoran Mira Maju ha, itu oh. tidak jauh daripada daripada pejabat pusat pentadbiran Majlis Pembandaran Selayang. Ah hmm. uh, begitu dalam kawasan uh, Kampung Batu 16 uh, dan juga dalam Bukit Lagong ada pengusaha-pengusaha kecil uh, yang saya kira uh, makanan Melayunya sangat enak. Jadi kalau kata kafe, uh, uh, hanya pergi je masuk ke dalam kawasan hutan lipo Bukit Lagong itu uh, masih lagi bukan uh, di kawasan yang agak dalam. Uh, di belah kanan ada kafe uh, mm. untuk sarapan pagi uh, dan juga sehingga uh, makan tengah hari mm. uh, Jadi itu antara tempat menarik yang mungkin boleh menjadi satu tarikan uh, Bukan sahaja untuk healing tapi selepas dah berekreasi dan sebagainya mm. Boleh datang situ untuk makan bersama Betul. keluarga ha. mm. Dan menarik sekali bila saya dengar tadi YB cakap tentang makan dekat mamak pasu kafe, benda mm. tu uh, kira meliputi bangsa-bangsa uh, lain juga yeah. Uh, yeah. Tu, Menarik dan seriusnya ada ke inisiatif dari pejabat YB untuk menghidupkan lagi lokasi-lokasi riadah dan pelancongan sekeluarga. Okay, dalam perancangan saya saya akan berbincang dengan pihak Jabatan Hutan mm. uh, kerana sebahagian daripada pentadbiran kawasan rekreasi ini Ada dalam bidang kuasa Jabatan Perhutanan. Mm. Uh, jadi kita tidak mahu mengajak tanpa mematuhi undang-undang Dan -undang. saya lihat uh, contohnya di Bukit Lagung checkpoint yang pertama ada satu kawasan yang pemandangannya sangat indah dapat meliputi seluruh kawasan uh, Me, uh, ke arah kepung uh, dan uh, di situ sebenarnya ada sukaran-sukaran uh, yang membina uh, pelantar ataupun tempat duduk daripada buluh dan sebagainya. Jadi saya berhasrat untuk uh, meletakkan papan-papan tanda uh, bukan sahaja untuk sebagai uh, apa ini, maklumat awam. Uh, contohnya <coughs> tentang menjaga kebersihan uh, tentang berapa ketinggian uh, dan juga apabila saya mengikuti aktiviti mendaki dan sebagainya ramai yang bertanya di mana checkpoint dan sebagainya jadi pemetaan ini penting Dan juga video Dan pemakluman Jadi itu antara cadangan saya Dengan pihak Jabatan Hutan Supaya kita boleh mewar-warkan lagi Peluang untuk ekoturism ini Dan juga lokasi-lokasinya Supaya mereka boleh mematuhi syarat Contohnya ada sebahagian tempat Yang memerlukan pembayaran permit Dan ini sebenarnya penting Kerana kita tidak mahu pendaki Ada kejadian yang mendaki Secara solo Dan sesat dalam hutan. Ha, jadi bahaya. untuk memastikan keselamatan mereka hmm. perlu sekurang-kurangnya berdaftar, mendapatkan permit dalam pengetahuan uh, pihak berwajib supaya sebarang kejadian yang tidak diingini kita boleh uh, kawal dan elakkan daripada kejadian yang tidak uh, diingini berlaku. Hmm, betul. Daripada kita menjaga juga kita menjaga orang yang tak datang uh, ke dalam hutan kita menjaga juga kawasan-kawasan hijau tersebut uh, supaya nanti uh, orang nak buat apa-apa kita tahu okey uh, ni ada waran tangkap yang <tuk> boleh uh, apa jadi kan <tuk> okey seterusnya uh, ada kawasan warisan dan sejarah di Batu Caves dan Gombak <tuk> jadi bagaimana YB lihat potensi dalam naratif pelancongan uh, ter negeri tersebut okey sebenarnya uh, Batu Caves adalah salah satu daripada tapak Uh, sepanjang uh, 20 tapak daripada dipanggil Gombak Hulu Langat Geopark uh, iaitu yang telah diiktiraf uh, sebaris dengan uh, Geopark di Langkawi mm. uh, di mana uh, geopark ini kita akan daftarkan uh, secara uh, rasminya dengan uh, UNESCO mm. sebagai tapak warisan dunia Uh, kerana di batu kif tu antaranya mempunyai uh, kuarza ataupun uh, mineral yang sangat berharga uh, dan um, saya lihat uh, Selain daripada batu Kif itu lebih dikenali sebagai tempat uh, suci ataupun tempat ibadah untuk uh, warga Hindu beragama Hindu. Saya kira sebenarnya ada banyak lagi uh, perkara yang menarik kerana nilainya adalah berjuta tahun. Uh, di situ ada batu kapur uh, nilai untuk pelajar-pelajar untuk mengetahui apa yang ada di dalam gua tersebut hmm. dan di sebaliknya uh, di belakang uh, batu kiv itu ada uh, gua gua damai gua damai untuk mereka yang uh, aktiviti ilahsa ekskim seperti uh, mendaki dan sebagainya. Hmm. Jadi saya kira uh, ini perlu keterlibatan daripada pihak berkuasa tempatan dan juga, juga tourism hmm. uh, dan sebenarnya ini yang um, warga asing ataupun uh, turis pelancong-pelancong asing berminat untuk tahu kerana mereka ingin melihat sesuatu yang rare, sesuatu yang unik-unik hmm. yang tidak ada di uh, di negara mereka. Hmm. Uh, pada saya uh, kita mungkin perlu uh, mengarah kepada kurang uh, membina mall tapi hmm. lebih kepada park ataupun taman-taman kerana bila kita berdekatan dengan alam ini sebenarnya uh, lebih sihat untuk kestabilan dan keharmonian kita. Betul. Heeh. Hmm. Bagi hmm. menjaga lagi tempat-tempat tersebut kan. Betul. Heeh. Hmm. Seterusnya uh, bagaimana pelancong uh, pelancongan eko atau healing trip boleh menjadi sumber ekonomi kepada penduduk tempatan di tempat temple ni? Hmm. Uh, pada saya uh, turis guide itu penting hmm. kerana orang tempatan mungkin lebih tahu selok-belok kawasan uh, dan pada saya tumbuh-tumbuhan yang perlu kita pelihara hmm. uh, dan apa do and don't eh, hmm. pantang larang uh, untuk jaga jadi uh, healing boleh tetapi mungkin uh, dengan menghormati alam uh, orang tempatan boleh menjadi uh, peluang menjadikan itu satu peluang ekonomi uh, selain daripada itu uh, makanan tempatan uh, boleh jadi ada yang nak merasa bagaimana E Ma makan dari dalam buluh mm. eh contohnya kita ada warga orang asli komuniti mm. orang asli yang mengetahui bagaimana masak dengan secara uh, tradisional. alami uh, mm. secara tradisional uh, dan juga um, haiwan-haiwan uh, yang mungkin boleh sama ada buruan dan mm. sebagainya uh, itu antara uh, saya kira peluang ekonomi kepada anak tempatan mm. uh, untuk memperkenalkan uh, aktiviti healing tu kepada warga sama ada warga tempatan ataupun uh, pelancong asing mm, betul menarik uh. Sebab benda tu boleh meng, uh, mengaitkan juga orang sekeliling untuk bekerjasama bersama. Ya. Uh, supaya nanti orang yang orang luar yang datang pun mungkin ada yang tak tahu uh, ada binatang yang tak boleh diburu uh -uh. ataupun uh, ada tempat yang tak boleh dikunjung. Okay. Uh, mungkin tempat-tempat dia orang, nenek moyang dia orang kita hormat kan. Okey seterusnya apakah cabaran utama dalam mengembangkan pelancongan di Dun Taman Temple dan bagaimana YB menangani ini? Okey, untuk uh, pelancongan uh, saya kira uh, ada kawasan-kawasan yang masih belum banyak diketahui orang tempatan. Uh, sebagai contoh, ada beberapa video yang ditampilkan oleh pihak Tourism Selangor, uh, ramai lagi yang tidak mengetahui. Jadi saya kira bukan sahaja untuk memperkemaskan keadaan semasa River Temple, Bukit Lagong, Sungai Kancing, uh, River Commonwealth, uh, tetapi juga akses kepada tempat itu. Uh, contohnya dari segi uh, bagaimana nak sampai ke lokasi apa aksesnya ada kenderaan awam ataupun jika kenderaan Uh, peribadi di mana parking dan sebagainya dan itu sebenarnya memberi kemudahan ataupun merancakkan lagi aktiviti pelancongan dan saya kira uh, pelancongan eco ini uh, bukan sahaja mensasarkan mereka yang suka kepada rekreasi hmm. tapi kita memberikan satu package maknanya masuk ke Templer uh, kita ada uh, satu mall baru uh, 168 uh, selepas mereka dah makan-makan makan, ataupun aktiviti uh, suasana moden contemporary hmm. uh, boleh pergi ke sungai kalaupun tidak mahu mandi-mandi uh, hmm. mungkin boleh duduk di situ mengamati suasana sekitar dan sebagainya. Hmm. Saya kira um, itu antara cadangan atau perancangan saya untuk kita package kan hmm. supaya kita memberikan satu uh, pilihan uh, banyak beberapa pilihan kepada pelancong-pelancong baik tempatan ataupun pelancong dari luar negara. Menarik. Hmm. Seterusnya uh, YB Uh, akhir sekali lah. Eh. Kita jemputan khas kepada YB kepada rakyat Selangor dan Malaysia dan kenapa mereka perlu datang ke Taman Templar ni. Okay, Saya kira satu tarikan utama yang tak ada di uh, lokasi lain dalam Malaysia adalah Rawang Bypass. Betul. Jadi untuk melalui jambatan tertinggi tetapi masih mengekalkan pokok-pokok hijau uh, dan melihat pokok yang hampir pupus itu Merawan Kancing, datanglah ke Dun Taman Templar dan semuanya ada di sini. Ya. Yeah. Menarik. Uh. Sebab tempat tu masih lagi terjaga kehijauannya yeah. dan ramai sebenarnya orang tak tahu lagi tempat tu. Jadi boleh uh, pergi sendiri ke Taman Templer. Uh, jadi kalau anda mencari destinasi dan alam semula jadi yang uh, dekat, tenang dan penuh dengan tarikan menarik, Taman Templar pasti tempatnya. Jom datang dan alami sendiri keindahannya. Baik, terima kasih YB untuk hari ini dan juga penonton yang setia bersama kita sehingga ke akhir rancangan. Sehingga kita berjumpa lagi. Assalamualaikum dan bye.